langsung tuh gitu ya. Itu dari ada muda aku juga jadi ini lah. Oh ini rasa tu lah pada bang itu. Oh jadi sini ya sini tu sini ni, orang sini tu sini. Eh? Orang ni tu sini sini tu sini. Oh, deh berelah lah ngari jalan itu ni. Hey, kita ada di TikTok ni. Karena bodoh mesti di TikTok ni. Boleh minit tu, boleh. कोई के की डायलॉग है कुमार से डाले तो चौथे कुशी रोशनी तेरा एक बोले ये हो ही लो रास्ता रुंधती तो बात कोई किसे हैं बाइक पूरा